Apa sahaja yang tidak menyukai Ian Piona, silakan. Silakan. Kerana kita ni manusia, kita berhak untuk tidak menyukai sesiapa, kan? Okey. Itu je. Cuma kita ni manusia, jangan suka-suka mengutuk suka hati. Sebab ketika kita mengutuk suka hati, kita pun kena kutukkan seperti yang Indonesia cakap. Kena kutukkan. Kutukkan apa? Kutukkan mambang. Itulah pesanku, mambang. Hai mambang tanah, hai mambang air, datanglah kepadaku. Janganlah, jangan datang kepadaku. Datang kepada siapa ke? Yang selalu kutuk-kutuk tu ke? Datang, suruh mambang tu datang ke? Nanti Ampun dah panggil. Hai mambang tanah, datanglah kepada kutuk kan? Hai mambang air. Tu je Ampun nak cakap. Ready for my tutorial tudung. Ni. Ampun akan upload selama 5 minit only, I think. Only this. Menggunakan shawl and tudung petak. Saksikan.